My name is Osma. But I'm to be. Oh my God. Oh my God. Hello. Oh. Hello. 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 Kita tengah main apa? Yang ini. Kita bal tapi kita kena elastik lah. Macam tu lah. Tu lah. Lepas tu nama ni dikriptor ballistik. Bola di elastik. Bola di elastik. Ballistik. Betul tak? Betul. Okay, kita nak jadi rainbow lah sekarang. Ya, aku back up kau. Ya, let lu. Ya, tu. Aku tak nampak. Ham ye, ham ye. Ya, ya. Haa, mana kau? Oh, ya, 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 ya. Haa, apa? Ha. Mana you? I'm gay. I'm super duper gay. Ya, ya. Wait. Wait. Watch me. Watch me, nanai. Haa, dah tak ingat. Luar lah. Kau rekod ni. Apa? Yeah. Di kelas apa? Sekejap. Ui, bapak. Ui. Nak syak. Bapak boleh duduk. Datang balik. Bapak dekat situ. Wait for a minute. Wait for a minute, okay? Oh, ui, tak mati. Abah, Najib datang ni. Jeng. Cepat, aku suka kau. Najib, aku suka kau. Hi, my name is Rosma. Hi. Tengok rambut saya besar kan, nampak? Ya, yeah, mana dua orang. Oh, jatuh. Ada orang. Oi, ada orang. Wait. Aku tengok. Oh, nak shot. Eh. Aduh. Nek, ya. Ada dua orang. Oh, tuan. My name is Rosma. But I'm to be. Oh my god. Ambil kau. Mamat. Lady. Mati. Dia pakai apa? Sniper. Asyik lah. Mati. Ya, yeah, mati. Alamak. Hey, behind you. Apa, man? Apa, Mak Mai? My name is Rosma, not Mai. Apa, Rosma? Boom. Wah, mana kau? I'm here. Hey, kau behind you. Nah, kau lari lho, aku break kat kau. Whoa. Hey. Oh, tu. What? Yeah. Dah main tak? Yeah. Oh, what? Oh, be hacker. Wait. Be hacking life, apa? Oh, unlimited form. Bapak dia. Hack gagal. Hack dia dulu. Dah masih nak habis. Bapak ada ni. Ampi kau. Kau nak hack mana kau? Nak cik marah kau hack. 11. Bapak. Go. Okay. Jangan bagi dia capture eh. Nak capture apa? Mana dia capture? Tuan lah. Tuan. Yeah. Yeah, GG. GG. Oh, what? I'm last, yeah.